Dulu su ya. Ya, dulu lalu yang lama masuk kampung. Tapi jaga dari kumpul dan ada Bang pinggir lagi bang. Bos, ke tepi. Itu dia boleh datang. Bang sini bang.
Ye. Tuh Om. Sepeda. Oh tuh, dal. Nah, nanti coba dong. Abang tengok kasih semangat dia dah. Bang. Dia yang udah mati. Banyak ini. Lalu gitu. Ini dengan mina lekang ya. Coba mana? Masih akan terbang. Terbang. Awak aja. Ini udah ayah. Tunggu dulu. Abang udah usah ke tengah, Bang. Benar boleh. Aku noh, oi rame dek. Ayo kasih semangat ya. Sini aja. Ada. Oh, jangan ke tengah. Oh, ini dek abang. Oh, dek. Woi. Sana dia. Abang tuh videonya nak bagus. Ore. Iya. Iya, dah mati lagi. Dalam bulan dah. Ya. Gua rasa nggak ditanya dalam mana segar mana dah. Oh, alah. Soalnya lekang. Terus soalnya ya, tercicul ya. Oh, lah di mana? Iya. Dia habis kayu. Boleh lekang. Dulu bang. Awas saya mikir apa di sana sebelah kanan. Woi, awas sebelah kanan jangan. Mundur kiki. Dah tapi dia dua Wan dua, nah sebelah kanan. Hei, mundur hei. Oh, langsung ke sana. Waduh. Bang. Tidak datang bang. Nanti gawang tu. Sana, ayo kita lah. Dia mah. Terakhir nih. Dia cepat. Betul lagi.